Salam sejahtera dan hai pada murid-murid. Dalam video tutorial ni, cikgu akan menunjukkan bagaimana murid boleh masuk ke dalam Google Meet bersama dengan cikgu anda dengan menggunakan komputer. Untuk masuk ke dalam Google Meet cikgu, murid-murid perlukan link Google Meet ya. Jadi cikgu akan tunjukkan bagaimana murid masuk ke dalam Google Meet. Okey, ini merupakan komputer desktop murid. Murid boleh masuk ke dalam Google Meet dengan klik pada Google Chrome. Setelah itu murid tekan meet.google.com ya. Dan murid boleh tekan pada enter. Okey, jadi di sini murid boleh masukkan meeting code yang telah cikgu bagi ke dalam sini. Okey, apa itu meeting code? Meeting code ialah tiga kumpulan abjad di belakang link Google Meet yang telah murid dapat daripada cikgu. Semasa murid menaikkan huruf ke dalam ruang ini, murid tak payah masukkan dash ya, tanpa dash. Jadi cikgu akan tunjukkan contoh. Okey, setelah murid masukkan kod meeting, murid boleh tekan pada join. Okey, jadi ini menunjukkan paparan pada komputer cikgu sebab cikgu mempunyai kamera, jadi cikgu boleh nampak kamera di sini. Kalau komputer murid tidak mempunyai kamera, jadi mungkin murid tak nampak paparan murid di sini ya. Okey, jadi saya showkan murid pakai laptop ataupun komputer yang mempunyai paparan kamera. Okey, di sini ada tempat untuk tekan pada mic. Jadi cikgu galakkan murid offkan mic murid ya. Okey, sebab murid nak masuk ke dalam kelas dan kamera sama ada murid nak pilih untuk tutup ataupun untuk pamer semula kamera murid. Jadi di sini murid mempunyai pilihan sama ada murid boleh masuk ke dalam Google Meet tanpa sign in ataupun dengan sign in. Cikgu akan tunjukkan cara tanpa sign in. Kalau tanpa sign in, murid kena masukkan nama murid di sini ya. Cikgu harap murid jangan masukkan nama samaran, masukkan nama yang betul. Contohnya cikgu akan masukkan nama murid. Okey, dan kemudian anda boleh klik pada Ask to Join. Sekiranya murid mempunyai ID MOE ataupun ID Google, murid boleh tekan pada Sign In. Okey, jadi di sini murid kena masukkan ID MOE murid. Selepas dah siap key in, murid tekan pada Next. Dan murid boleh masukkan password di sini dan klik pada Next. Okey, jadi dia akan keluarkan paparan seperti macam tadi. Jadi murid boleh tekan untuk mutekan mic dan murid boleh tekan pada join now. Kita dah nampak ada cikgu di sini dan mungkin ini ialah paparan anda dan ini adalah kelas Google Meet cikgu anda. Jadi sekiranya murid ada soalan nak tanya cikgu, murid boleh klik pada tempat ruang chatting di sini dan murid boleh masukkan soalan yang nak tanya kepada cikgu anda. Dan murid boleh klik pada hantar. Okey, jadi mesej ini akan dinampak oleh semua orang di dalam kelas ini. Dan satu lagi cara untuk bertanya soalan kepada guru anda, murid boleh tekan unmutekan mic di sini. Tekan sekali dan tekan lagi sekali balik setelah murid dah habis tanya soalan. Okey, jadi selepas cikgu anda habiskan kelas, murid boleh tekan pada butang di tengah untuk leave call ya. Jadi saya akan tekan setelah habis kelas. Jadi kita akan sampai ke muka surat ini dan murid boleh tekan pangkal untuk keluar daripada Google. Okey, jadi itu sahaja untuk tutorial ini. Harap murid dapat masuk ke dalam kelas cikgu dengan berjaya.